InsyaAllah testing 1, 2, 3 suara Suara jelas tak jelas insyaAllah InsyaAllah pagi ni kuliah subuh di Untuk surau Surau At-Taibah Bandar Bukit Pucung Surau At-Taibah Bandar Bukit Pucung Pagi ni kuliah subuh <coughs> InsyaAllah Mohon komen saya share sekarang grup subuh <coughs> mohon share dengan grup karya karya toibah eh <coughs>

السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله وعلى اله وصحبه اجمعين اعوذ بالله من النار من شر الكفار من عذاب الجبار والعزه لله والرسول من اللهم اغننا بحلالك الحرام بسم واسمه الله ماديم يا حي يا فرد يا احد يا سم اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل لساني قولي ويا عباد الله اتقوا الله اوصيكم واياي يا الله فقد فاز المتقون اللهم تعالى هكما حكمتك وانصر علينا من هزائمك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف بسم الله ما شاء الله من كان من نعمه فمن الله Bismillahirrahmanirrahim. Insya-Allah la yaati bil hasanati illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu wa la quwwata illa billahi al-'aliyy al-'azhim. Allahumma salli 'ala kabirati syarifah antah malal dunya. Amin ya rabbal alamin. Kami jumpa kita untuk pengisian subuh pagi ni, mudah-mudahan pengisian pagi ni dapat kita bawa menghadap Allah Taala Di dengan mas insya-Allah. Untuk lagi barakah pagi ni kita mulakan surah Al-Fatihah.

<Sessizukat> <Sessizukat> Insyaallah kita teruskan pagi ini dengan bab yang seterusnya yakni bab keutamaan 10 hari awal Zulhijjah. Insyaallah. sama-sama ha, qari'ah -sama surah at taibah buka bandar Bukit Pucung insyaallah ya. Sama-sama kita share terus. Lagi ni. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Surah Taibah boleh teruskan kuliah walaupun online. Mudah-mudahan ya insyaallah. <coughs> Bab nombor 38 yakni keutamaan 10 hari awal Zulhijah. Ha ya, kita akan hadapi tak lama lagi keutamaan 10 hari awal Zulhijjah bab 38 ya. kalau kitab baru muka surat 381 ya. kalau kita tak lama cari muka surat tajuk dia saya tak ingat muka surat dia tajuk dia keutamaan keutamaan 10 hari awal Zulhijjah insyaAllah bab nombor 38 jilid 2 eh. insyaAllah Auzubillah bin Rajim Abu Laitz As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Ibnu Abbas radhiyallahu an berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Ma min Ma min ayyamin amalu salihu fiha ahabbu ilallahi min hadhihi al-ayyamin ay ayyamin asr Qalu walal jihadu fi sabilillah Qala walal jihadu fi sabilillahi Illa rujulan rajulun haraja bin nafsihi wa malihi Falam yarji' min zalika bisyai Nabi SAW bersabda Tiada suatu tiada sesuatu hari yang mana yang beramal soleh di dalamnya yang lebih disukai oleh Allah daripada hari-hari lain, hari-hari ini yakni yakni hari permulaan Zulhijjah dari tanggal 1 hingga 10 sahabat bertanya walaupun jihad fisabilillah ya Rasulullah Jawab Rasulullah SAW Walaupun jihad Fisa bilillah Kecuali jika seorang keluar dengan membawa semua hartanya Dan tidak kembali sama sekali Ia ni habis hartanya Dan mati syahid Dia punya kelebihan awal bulan Zulhijjah Hijjah Nabi Nabi Muhammad SAW terangkan tiada suatu hari yang mana yang orang beramal soleh dalamnya yang lebih disukai disukai oleh Allah daripada hari-hari ini iaitu yakni ia hari permulaan Zulhijjah dari tanggal 1 hingga 10 1 hingga 10 ya, 10 Zuhijjah, tak boleh puasa lah 1 hingga 9 ya. sahabat bertanya walaupun jihad fisabilah walaupun nak dibandingkan dengan perang sabi lillah jihad fisabilah jawab Rasulullah SAW walaupun antara pahala jihad fisabilah kecuali jika seorang keluar dengan membawa semua harta benda dia, tidak kembali sama sekali ia ni habis habis hartanya diinfakkan dikeluarkan untuk jalan Allah Ta'ala dan tak balik maknanya mati syahid ha, itu ni skill bila kita beramal dalam 10 hari Zulhijjah yang awal Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu an berkata Rasulullah SAW bersabda Ma min ayyamin ahabbu ila Allah wa afdalu min ayyamin asri kila wa la misluhunna fi sabilillahi qala wa ma misluhunna misluhunna Bisabilillah illa rajulun ufira jawaduhu ufira wajhuhu wa fi riwayah ukira jawaduhu wa ukrika damu Tiada sesuatu hari yang lebih utama dan lebih disukai oleh Allah untuk beramal daripada hari-hari 10 1 hingga 10 Zulhijjah Ditanya, juga tidak menyerupai jihad Fisabilillah. Jawab Nabi SAW, dan tidak menyerupainya jihad Fisabilillah, kecuali jika seorang terpotong kudanya dan disusupkan ke tanah mukanya. Ditanya riwayat, terpotong kudanya dan ditertumpahkan ditumpahkan darahnya. Sampai ke level tu. Satu hingga sepuluh zuhijjah. Hebatnya pahala ber... Aman. Ha, Antaranya satu hingga sepuluh, kemudian puasa pada sembilan zulhijjah yang dipanggil puasa sunat hari arafah itu pun ramai yang tidak mengetahui. Eh, ramai yang tak tahu. Kenalah ambil tahu. Eh, kalau dah berumur, dah dah pincin dah, kenalah ambil tahu. Kadang-kadang dah, dah, berumur, dah pencin Masih tak tahu lagi bab-bab tu Bab sunat-sunat Nak menambah pahala kita Untuk bawa kepada akhirat ni. Abu Lais meriwayatkan dari ayah Dari Muhammad bin Ghalib Dengan sanat jadi Dari sanatnya dari Atak dari Aisyah radhiyallahu anha berkata Ada seorang pemuda Penyanyi Tapi bila nampak Hilal bulan Zulhijjah segera puasa segera puasa pada pagi harinya maka kejadian itu sampai pada Rasulullah SAW Rasulullah SAW menyuruh orang memanggilnya maka ketika datang ditanya apakah yang menjadikan engkau melakukan amalan pada hari itu jawab pemuda itu ya Rasulullah hari-hari ini hari ditegakkannya syiar-syiar dan menasik haji kerana itu semoga Allah mengumpulkan aku dalam doa orang-orang yang sedang melakukan syiar-syiar agama dan ibadat dengan menasik haji itu maka sabda Nabi SAW maka maka untukmu dengan tiap-tiap hari berpuasa seimbang dengan memerdekakan seratus budak sedekah seratus unta dan seratus kuda yang engkau gunakan jihad perang sabilillah. Dan bila hari tarwiyah maka untukmu di dalamnya sama dengan mendidikkan seribu budak. Bersedekah seribu unta dan seribu kuda dan kau sama dengan mendekakan dua ribu budak. Dan bersedekah dua ribu unta dan dua ribu kuda untuk jihad fisabilah. Dan puasa hari Arafah itu Puasa untuk dua tahun Tahun sebelumnya dan tahun sesudahnya Di riwayat yang lain Rasulullah SAW bersabda Puasa hari Arafah Menyamai puasa dua tahun Dan puasa hari Ashura Menyamai puasa satu tahun Allah Allah Kelebihan berpuasa Tarwiyah kelebihan puasa 9 Zulhijjah iaitu puasa hari Arafah tak buat memang rugi serugi-ruginya Nabi dah explain kah Nabi dah cerita dah balasan-balasannya yang hari sebelum 9 Zulhijjah tu hari Tarwiyah pun sama juga hebatnya balasan dia 9 Zulhijjah hari Arafah hari orang yang pergi ke Mekah haji ya, tahun ni tak tahu lagi hari yang orang berada di padang Arafah orang yang berada di padang Arafah tu untung pasal apa angkat tangan terus mengadap langit nak minta keredaan Allah Ta'ala kita yang tak pergi di padang Arafah boleh dapat pahala sama boleh ha, ni. puasa sunat hari Arafah Betul lah. Sepuluh tak boleh puasa. Sepuluh Zulhijjah. Hari Raya Haji. Haa. Ya. Eh? Sembilan tu. Betul. Besok tu dah Raya. Memang susah nak puasa. Tapi itulah hebatnya pahala yang Rasulullah SAW dah terangkan. Sembilan Zulhijjah. Hari Padang Arafah. Hari Arafah. eh? Berkumpul manusia nak minta keredaan Allah Ta'ala kita di sini boleh sama juga dapat pahala cari keridaan Allah Ta'ala ha, tapi kalau duduk di Padang Arafah tak buat apa pun tak jadi apa juga ya, eh, duduk dalam kemah je desa tak nak angkat tangan langsung ha, rugi juga tak jadi apa juga yang penting kita ni di sini kita puasa sunat hari Arafah pahala dia puasa hari Arafah Rasulullah SAW bersabda menyamai puasa 2 tahun kita nak puasa Ramadan 30 hari pun tumbang ni satu hari puasa Arafah tu bersamaan dengan puasa 2 tahun hari asyura menyamai 1 tahun puasa nampak balasan yang Rasulullah SAW jaminkan pada kita takkan kita nak tinggalkan macam tu hari Ahli tafsir menyatakan bahawa ayat yang menceritakan wawadna Muda Musa salasina Salasi lailatan waat waat Nada bi ash ashirin fatamma milikatu Robbihi arba'ina ilaila kami janjikan kepada Musa 30 malam 30 malam lalu kami sempurnakan dengan 10 malam sehingga genap miqat yang ditetapkan Tuhan 40 malam bahawa yang 10 iaitu ialah permulaan Zulhijjah juga ayat yang bermaksud Allah telah berkata kepada Musa dengan firman-Nya dan Allah telah mendekatkan Musa sehingga dapat mendengar langsung bisikan Tuhan. Semua itu terjadi pada hari-hari 10 Zulhijjah. Demikian juga tertulis dalam Allah dalam pada malam-malam awal. Pada malam-malam hari 10. Keistimewaannya. Musa dah dapat dulu. Ya, dijanjikan Allah Ta'ala ya, berpuasa. Kemudian di, diarahkan puasa. Waktu 10 awal permulaan Zulhijjah Allah tetapkan Juga dimaksudkan lagi Allah telah berkata kepada Musa ni, Musa ini ber berkomunikasi, berkomunikasi dengan Allah Ta'ala Direct Allah telah mendekatkan Musa dengan mendapat bisikkan daripada Allah Semua yang terjadi pada hari-hari 10 Zulhijjah Kemudian juga tertulis dalam Allah malam-malam hari 10 هباطه 10 ذو الحجه اول 10 ايام ابو الدرد رضي الله بركة عليكم بصوم ايام عشر واكثر دعاء والاستغفار والصدقه فيها فاني سمعت نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم يقول ويل لمن خرم خير ayyamil ashri alaikum bisawmi ta tasi khas khasata fa inna fihi minal khairati aksara min an yuh yukhsiha adun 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 ad Abu Darda radhiyallahu anhu berkata rajin-rajinlah berpuasa 10 permulaan bulan Zulhijjah dan memperbanyakkan doa dan istighfar serta sedekah di dalamnya sebab saya telah mendengar Nabi Muhammad SAW bersabda selaka orang yang tidak mendapat bahagian dari kebaikan pada hari-hari sepuluh -hari jagalah terutamanya berpuasa pada hari sembilan ke sembilan sebab mengandungi kebaikan keuntungan yang lebih banyak dari apa yang dapat dikira oleh ahli hitung dipesan oleh Rasulullah hebatnya puasa pada 10 Zulhijjah kena kenung kita Nabi pesan dah 10 Zulhijjah dibayak di, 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 dipesan dengan kita banyakkan doa ya. jangan tangguh bab doa jangan tunggu last minute baru nak doa itu yang rugi ya, Kerugian yang amat sangat Itu ha, cari masa kita untuk Berbuat kebajikan ha. Masa apa? Masa terus berjalan Maka kata Tuan Guru Masa ni ada tiga jenis Tadi Sekarang Sekejap lagi Masa terus berjalan Kata Tuan Guru Dato' Ismail Gamos eh. Tiga masa Tiga jenis masa Tadi yang dah lepas sekarang Ini masanya Yang ketiga Kejap lagi Akan datang Tiga masa Yang akan datang tu yang kita kisah Kita tak tahu ke mana ha, Tu pentingnya doa Apalagi bulan Zulhijjah 10 yang awal tu Dah ada pesan dari Rasulullah SAW ha, Tu Masalah Allah sentiasa ada bab disembunyikan empat perkara yang Allah sembunyikan pada kita. Yang pertama, keredaannya dalam ibadah. Yang kedua, kemurkaannya dalam apa yang kita pada buat maksiat. Sebab tu kita dipesan, dipesan jangan sekali-kali buat maksiat walau sekecil mana. Sekalipun, kecil mana pun, kerana yang itulah yang Allah murka dekat kita. Ha, maksiat kecil macam mana pun ha, it, takut itu jadi punca Allah murka kita tolong sembunyikan sebab tu jangan buat maksiat yang kedua maksiat ni bukan buat zina atau minum arak apa maksiat ni macam macam-macam perangai kita antara yang paling hebat maksiatnya tak nak sujud dengan Allah Taala sombong kita dengan Allah Taala cukup lah tu dah tiba masa ya Mayang tak ada, Solat sunat tak ada, Solat fardu tak ada, ha, Tenang je Maksiat, maksiat yang paling hebat Maksiat ni maksudnya Derhaka terus pada Allah Ta'ala Yang ketiga Allah sembunyikan mustajabnya doa Pada waktu-waktu tertentu Lepas tu jangan berita bab doa ya? Perbanyakkanlah membaca Allahu maghfir Allahu maghfir li Allahu maghfir li minta ampun ke Allah pada dosa-dosa kita. Mohon ampun. Yang keempat Allah sembunyikan para walinya di kalangan hamba-hambanya supaya kita hormat sesama kita. Ada wali tak ditunjukkan. Tu empat perkara yang Allah sembunyikan. Pertama Allah tersembunyikan keredaannya pada ibadat. Sebab so, jaga kesempurnaan ibadah kita. Solat jaga kesempurnaan solat. Macam mana solat kita? Lama dah solat tak pernah cek ya yeah. Tak pernah cek Tak pernah ambil tahu Yang dia tahu waktu waktu sekolah dulu belajar sekolah, solat ya yeah. Tak ada belok langsung Itu yang dia belajar Itu yang saya semalam saya cerita Ada orang tak boleh Tak tahu boleh sembahyang terawih di rumah Dia yakin terawih tu Hanya untuk di surau Ataupun masjid Rugi serugi Ya yeah. Rugi tak? 30 hari terawih tak buat. Bukan satu hari, 30 hari. Allah Akbar. Bimbang. Eh? Tu, carilah jalan untuk kereta Allah Ta'ala dalam ibadat. Yang kedua, kemurkaannya pada maksiat. Jangan buat maksiat walaupun kecil. Takut Allah murka. Yang ketiga, mustajabnya doa pada waktu-waktu tertentu. waktu doa tu, ada waktu mustajab antaranya waktu ni 10 yang kita tengah belajar ni 10 10 hari-hari yang awal Zulhijjah antara dua khutbah Jumaat itu yang paling susah nak buat bukan sekali tiap-tiap minggu dia ha, sekarang dah tak ada dah tak ada dah antara dua khutbah Jumaat baru nak mula sembahyang baru bulan dah tak sembahyang lebih pada 3 bulan dah ha, sembahyang Jumaat macam mana nak jawab nanti? Ya tu, tiga kali semai jumat tak ada apa hukumnya kita sendiri yang tahu. Ini pasal keadaan darurat keadaan yang hebat yang memungkinkan kita tidak boleh bergerak di masjid. Jaga waktu mustajab doa. Contohnya waktu antara waktu khutbah, waktu berbuka puasa sebelum buka puasa waktu sahur waktu tengah malam kadang-kadang kita leka dan Allah sembunyikan para walinya sebab ni manusia ni tak boleh tangguh bab doa ya manusia ni ada macam-macam jenis kata tuan guru ya ada jenis manusia suka zalim pada diri dia sendiri ada ada Waktu bila dia tersedar, waktu dicampakkan dalam neraka. Waktu dia di dalam liang lahat, baru tersedar dia zalim diri dia sendiri. Waktu dia hidup, dia tak buat apa. Ya? Waktu dia mati, baru dia sedar. Aku zalim diri aku. Aku ada umur, aku ada badan sehat, aku ada ilmu, aku tak nak mengaji. Aku sehat badan, Aku ada harta Tak nak bersedekah Waktu tu Dia mengatakan diri dia Zalim Apalagi waktu dicampakkan dalam neraka Zalim dia Dia jerit Meraung dia Dia mengaku Dia amat zalim Bukan dengan orang lain Dengan diri dia sendiri Dia seksa dia di sini Waktu dia Hidup Leka dia Dengan dunia Maya dia Dengan dunia dengan dunia internet Dengan dunia TV dan macam-macam zalim dipanggil jenis manusia yang suka menzalimi diri dia sendiri ada peluang baca Quran tak nak baca Quran dia tahu dia jahil dia tak nak mengaji tak nak belajar itu pun zalim nah, bukan dengan orang lain dengan diri sendiri waktu bila waktu dan liang lahat nanti masuk dalam kubur dia mengaku dia zalim pada diri dia sendiri yang kedua jenis manusia bersederhana dalam membuat kebajikan ha, ya. buat kebajikan ni bersederhana tenang dia terus buat yang paling hebat manusia dia berlumba-lumba dalam membuat kebajikan ha, ni manusia hebat tak berhenti tak tunggu Ramadan pun nak bersedekah tak Ramadan pun dia masih terus bersedekah pasal apa? kesan Ramadan tu dibawa pada bulan-bulan yang lain Ha, belum belum lumba mencari, membuat kebajikan. Ha, tu. Itu kena renung sebab tu. Balik pada kitab tadi, ya, kita cari jalan untuk berpuasa se sepuluh yang awal permulaan Zulhijjah Dan dipesan oleh Rasulullah, doa jangan kita tinggal. Yang paling hebat, istighfar. Cari jalan untuk istighfar. Nabi yang satu hari seratus kali dia buat. tu yang dah confirm Bukan masuk surga. Dia yang pegang kunci surga. Ya. Kemudian. Dipesankan lagi Rasul, Rasulullah SAW. Bab Sadakah. Time itulah paling hebat pahala dia. Berbeza dengan bulan-bulan yang lain. Sebab. Saya telah mendengar Nabi Muhammad SAW bersabda. Silakah orang yang tidak mendapat bahagian kebaikan pada hari sepuluh. ha, Ya. Maksudnya apa ni? Kesian kat kita ni. Ha? Eh? Dapat benda yang baik tapi kita tak tak hendak buat benda yang terbaik. Jangan jag, jagalah terutamanya berpuasa pada hari ke-9. Tak terdaya nak buat hari pertama hingga sembilan Kita puasa yang hari yang sembilan tu pun insya-Allah. Puasa sunat. Memang payah puasa sunat memang payah. Pasal apa? Tak semua orang puasa. Berbeza dengan puasa Ramadan Puasa Ramadan wajib Semua orang berpuasa Cari jalan Paling hebat Hari ke-9 Hari Arafah tu cari untuk kita berpuasa Pasal mengandungi Kebaikan, keuntungan Yang lebih banyak dari apa Yang dapat dikira oleh Hali itu Kalau dihitung besok pada hari akhirat ah, Memang hebat balasannya kalau tak buat sesal yang tak sudah. Bila masa masuk hari akhirat orang orang kata cakap pun dah tak guna lagi dah. Tak boleh cakap lagi dah. Tak boleh nak sembang lagi pasal 10 hari yang awal Zulhijjah. Tak terhitung pahalanya. Abu Lait As-Samarkandi meriwayatkan dengan sana Jadi Abdullah Abdullah bin Ubaid bin Umair al Al-Aisi berkata Sesungguhnya Allah telah menghadiahkan kepada Nabi Musa bin Imran AS lima doa Untuk dibaca pada hari-hari ke-10 Yang hari-hari 10 yang dibawa oleh Malaikat Jibril AS Allah telah hadiahkan Nabi Musa lima doa Untuk dibaca waktu 10 hari awal Zulhijjah Pertama, Tiada Tuhan kecuali Allah yang tunggal dan tiada dan tidak ber, bersekutu. Semua milik atau kerajaan dan pujian adalah haknya dan dia hidup tidak mati. Di tangannya segala kebaikan dan di atas segala suatu maha kuasa. Itu doa pertama Nabi Musa punya. Doa ya maksudnya Tiada Tuhan kecuali Allah Satu Allah tu Tidak bersekutu Semuanya dalam dunia ini Milik Allah Ta'ala Pujian Hanya untuk Allah Ta'ala Hak dia Dia hidup tidak mati Kita hidup Kita mati, mati. Tangannya segala kebaikan Semua yang ada pada Allah Ta'ala Baiknya Allah Ta'ala dia atas segala sesuatu maha kuasa. Yang berkuasa hanya Allah taala. Manusia tak terdaya. Cukup masa habis. Ha, tu. <tuh> Doa yang kedua yang Nabi Musa dapat, saya bersaksi bahawa tiada tuhan kecuali Allah. Kecuali Allah yang esa dan tidak bersekutu. Tuhan yang tunggal yang diperlukan yang tidak berkawan atau beranak doa yang kedua ya. saya bersaksi bahawa tiada Tuhan kecuali Allah yang esa dan tidak ber yang esa dan tidak bersekutu yang Tuhan Tuhan yang tunggal yang diperlukan tidak berkawan atau tidak beranak yang kedua <tuh> Yang ketiga saya bersaksi bahawa tidak ada tuhan kecuali Allah yang esa satu dan sangat dihajatkan tidak beranak tidak dilahirkan tidak ada bandingannya satu apapun ya Allah tidak tiada tuhan kecuali Allah yang esa satu dan sangat dihajatkan kita berhajat terus kepada Allah taala apa yang kita hendak apa yang bergantung kita terus pada Allah Subhanahu taala. Yang kelima, Allah yang menjamin aku dan cukup. Allah telah mendengar tiap-tiap siapa berdoa. Tidak ada selain Allah tempat meminta dan berhajat. Juga tersebut bahawa kalimat-kalimat itu diturunkan di dalam Injil ada dan orang-orang Hawarin menanyakan fadilah kalimat-kalimat itu Kalimat ini daripada, kepada Nabi Isa alaihissalam. Maka diterangkan kepada mereka Fadillah dan pahalanya Yang tidak dapat dihitung bagi orang yang membacanya Pada hari-hari 10 Iaitu 1 hingga 10 Zulhijjah ha, tu. Ya, Dituliskan dalam bahasa Arab Inna Allah ahda Musa bin in, im, im, Imran alaihissalam Hamsa doa da'awah جاء بهن جبريل عليه السلام في آية العصر أولهن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له ملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على وهو حي لا يموت بيده خير وهو على كل شيء قدير والساب والثاني أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله إلا إلها إله واحد أهدا صمادا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والثالث أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أحد صماد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أربعة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والخمس والخمس حسبي الله حسبي الله كفى سمع الله لمن ويدعان ليس وراء الله منتهى tiga, lima doa ya. kita kalau boleh cari jalan untuk doa tersebut ya, satu hingga lima insyaAllah Abu An-Nadir Ashim bin Al-Qasim berkata ada orang berkata kepadaku bahawa ia membaca kalimat-kalimat ini pada hari ke-10 pada hari-hari 10 kemudian ia bermimpi seolah-olah di dalam rumahnya ada lima susun Ada lima susun, yakni, tumpukan dari cahaya, setengahnya dari atas, di atas, di atas setengahnya. Ha, eh, cahaya. Bila baca lima kalimat tadi. <coughs> Abu An-Nadir bin Al-Qasim. Ada orang berkata, kepada ku bahawa ia membaca kalimat-kalimat ini, dan pada hari-hari ke-10, pada hari-hari ke-10 hari -hari tersebut, kemudian ia memimpi seolah-olah di dalam rumahnya, ada, lima susunan tumpukan cahaya setengahnya di atas setengahnya ha, cahaya sikit lagi Mujahid bin Ibn Umar Mujahid bin Ibn Umar radiyallah berkata Nabi SAW bersabda ma min aya min a'zamu inda Allahi wa la ahabbu ilaihi fihina minal amali min al-amali min hazihi hazihi al-ayami asri fa'akasiru fiha taq fiha takbira wa tahmida wa tahlil tiada Nabi SAW bersabda tiada hari yang lebih besar di sisi Allah dan lebih disukai oleh untuk orang-orang beramal di dalamnya melebih pada hari melebihi dari hari sepuluh iaitu 1 hingga 10 Zulhijjah. Kerana itu, berbanyaklah olehmu bertakbir, tahmid, tahlil, iaitu Allahu Akbar, Alhamdulillah, La ilaha illallah. Pesan kan lagi. Itu minimum tu. Ya, maksudnya, tiga benda waktu 1 hingga 10 Zulhijjah. Ya. Satu hingga sepuluh Zulhijjah kita amalkan dipesankan ni Rasulullah SAW Apa dia Allah suka kita buat Allahu Akbar ha? Kita bertakbir Alhamdulillah Sebanyak-banyaknya Apa lagi tahlil La ilaha illallah Dipesan kita Satu hingga sepuluh Zulhijjah Nafi' Nafiq dari Ibn Umar radhiyallahu berkata bahawa, islalu selalu bertakbir dalam semua hari-hari yang sepuluh itu. Baik di atas tempat tidur Dan sampai duduk-duduk Sampai ke tahap tu Kita macam mana Bukan, bukan, bukan susah pun Guna mulut je Subhanallah Alhamdulillah Akbar. Allahu Akbar Alhamdulillah La ilaha illallah Kita kadang tahlil tunggu orang mati Tunggu orang kenduri bahu tahlil Janganlah Ubahlah ya? Dah diingatan macam-macam sekarang ni Dah duduk dalam peringatan ini kan musibah ni. Allah bagi virus kan kita duduk dihidupkan lagi dalam keadaan peringatan. Tengah diperingatkan lagi kalau itu pun tak sedar macam mana. Buatlah macam ni. Allahu Akbar Alhamdulillah La ilaha illallah Atta' bin Ar-Rabbah Ar-Rabbah Juga bertakbir pada hari 10 Hari-hari 10 itu Di jalan-jalan dan di pasar tengah jalan pun boleh zikir akan tak boleh ya Jabir bin Yazid dari Abu Ziyad berkata Sa'id bin Jubair dan Abdul Rahman bin Abi Laila dan beberapa ulama fikih yang kami dapati mereka bertakbir pada hari raya pada hari-hari tasyrik yakni Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah Wallahu akbar Allahu akbar Walillahilham Allah, ha, Allah adalah Allah, Biasa adalah Allah, Allah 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 tak kiralah lagu ketuk lagu Ya Ja'far bin Sulaiman berkata Saya telah melihat Sa bin Al-Bunani Ada kalanya memutuskan Memutus bacaan hadis pada hari ke-10 Hari-hari 10 itu Dengan zikir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Lalu berkata Hari-hari ini Hari-hari Untuk zikir Dan demikianlah Orang ulama' berbuat berhenti baca hadis ya apa dia buat ha, bukan tidur kita takbir Tiga hari tashrik Sepuluh termasuk dengan Sepuluh hari awal Sepuluh hari awal Zulhijjah Ja'far berkata Juga saya mendapat Melihat Malik bin Dinar Berbuat sedemikian ya, Sahabat-sahabat Al-Mughirah bin Shu'bah Dari Abu Abu Mash'ar Saya bertanya pada An-Naka'i tentang takbir di jalan-jalan pada hari-hari sepuluh -hari itu. Jawabnya, yang yang berbuat itu hanyalah buruh-buruh atau tukang tenun. Yang anjim zaman tu orang yang buruh. Yang nak cari pahala sebanyak-banyak yang pahala. Laiz bin Sulaim berkata saya tanya kepada mujahid tentang takbir di jalan pada hari-hari 10. Maka jawabnya yang berbuat itu hanyalah buruh-buruh tenun dan ataupun orang-orang yang berpusing-pusing. Ha, tak, ada, ya? tak ada kerja lah dia nak takbir je. Dia nak zikir. Sikit lagi Abu Laiz berkata Siapa takbir untuk dirinya sendiri Maka ia lebih afdal tapi bila jika ia tapi jika ia mengeraskan suaranya untuk menunjukkan syiar agama dan mengingatkan orang-orang maka tidak apa-apa. Kerana ada hadis yang menerangkan itu. Ya, ada hadis untuk terangkan tersebut. Boleh untuk dia sendiri. Tapi kalau dia nak buat untuk niat untuk syiar Islam, syiar agama pun dibolehkan. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata Nabi SAW bersabda panjang hadis ni sungguhnya Allah telah memilihkan dari hari-hari empat hari dari hari-hari empat dari bulan juga empat dan wanita juga empat dan empat orang yang akan mendahului ke syurga dan empat yang dirindukan oleh syurga adapun hari-hari maka pertama hari Jumaat di dalamnya ada saat tiada seorang yang bertepatan dengan saat itu untuk berdoa minta apa sahaja dari urusan dunia mahupun akhirat melainkan pasti diberi oleh Allah Ta'ala tu ya. dan kedua hari Arafah maka jika hari Arafah Allah membangga pada malaikatnya yang ya ya malaikat malaikatku lihatlah hamba-hambaku sedang datang kepadaku dalam keadaan terurai rambut dan berdebu dan mereka telah mengorbankan harta dan tenaga saksikan olehmu bahawa aku telah mengampunkan dosa mereka ketiga hari raya Aidil Adha maka bila tiba Aid <coughs> bila tiba Idun Nahri dan seorang hamba telah menyembelih korbannya maka pertama darah yang menitis dari korbannya itu telah menjadi penebus dosa yang telah puasa bulan Ramadan dan keluar untuk sembahyang hari raya. <coughs> ya, keluar untuk sembahyang hari raya. Allah berfirman kepada malaikat sesungguhnya buruh minta upahnya dan hamba-hamba-Ku telah puasa sebulan dan kini telah keluar sembahyang Aidilfitri, ya, mengharap upah mereka. Saksikan oleh bah, olehmu bahawa aku telah mengampunkan mereka dan ada seruan yang berkata Hai Muhammad, kembalilah kamu ke rumah sedang dosa-dosa telah diganti dengan hasanat. Adapun bulan maka bulan Rejab dan tiga bulan turut-turut tu -turut. so, kaedah Zulhijjah dan Muharram. Adapun wanita maka itu Maryam binti Imran, Khadijah binti Khalid yang pertama beriman kepada Allah dan Rasulullah dari semua wanita seisi alam. Maka Nabi Muhammad SAW yang dahulu Islam dari bangsa Arab dan Salman Al-Farisi yang mendahului orang-orang Faris dan Syahib yang mendahului bangsa Rum dan Bilal yang mendahului bangsa Habsyah. Adapun orang-orang yang dirindukan, dirindukan, dirindukan oleh syurga maka Amirul Mukminin Ali bin Abi Talib dan Salman dan Ammar bin Yasir dan Mikdad al aswad radhiyallahu anhu itu ha, cerita bulan kelebihan dan orang-orang yang terpilih ke dalam syurga sikit lagi Nabi Salim bin Abil Jad, Jaddi berkata Nabi SAW bersabda pada Fatimah bangunlah, selesaikanlah udiahmu maka semuanya Allah mengampunkan dosa-dosamu dan titisan darah pertama dari udiahmu itu Imran bin al bertanya, Ya Rasulullah Apakah khusus untukmu dan keluargamu Atau nam umum untuk kaum muslimin Jawab Nabi SAW Bahkan umum untuk kaum Semua kaum muslimin ha. Ya, kita ni digalakkan untuk bangun Untuk selesaikan Kita punya Tujuan Terbaik pada Allah Ta'ala Akhir sekali Aisyah radhiyallahu berkata Rasulullah SAW bersabda Berkorbanlah kamu dan senangkanlah hatimu dengan korban itu Sebab siapa yang membawa korbannya pada saat akan disembelihnya Lalu disemdak dihadapkan kiblat maka tunduk Tanduk kotoran darah rambut dan bulunya Telah disiapkan untuknya pada hari kiamat Sesungguhnya darah itu jika jatuh, telah jatuh ke tanah Maka jatuh di dalam lindungan Allah Subhanahu SWT kerana itu berbelanjalah kamu sedikit supaya mendapat pahala sebanyak-banyaknya. Maksudnya bulan Zulhijjah ni cari jalan untuk kita buat korban. Pahalanya terlalu hebat. InsyaAllah habis dah. Habislah bab 10 awal Zulhijjah. Banyak sangat kelebihannya. Janganlah kita leka untuk dibiarkan bulan Zulhijjah tu. Macam tu ni. Kita akan hadapinya tak lama lagi sebulan lagi kot, insyaAllah mengandap bulan Zulhijjah insyaAllah kita akan sambung bulan depan kuliah kita di Taibah tajuk nombor 39 keutamaan atau kelebihan hari Ashura 10 Muharram, insyaAllah sudah air sebulan Al-Fatihah Alhamdulillah ya, kena, kena. Saya nak ucapkan selamat raya pada Korea Taibah ya, insyaAllah dan semua sekali harap bulan depan kita boleh jumpa di Surau Taibah A'udzubillah bin bismillahirrahmanirrahim Allahumma tawil a'marana wasahi ajasadana wa nawwir kulubana wasabbir imanana wa ahsin a'malana Wasi arzakuna wa ila al-khairi qaribna wa anis syari'a minna wa akhdiha wa dinna Din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami. Luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati atina wa azabannar waqina azabana, wa azabana. sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah rabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh insyaallah petani maghrib di masjid faizin kepong insyaallah jumpa di sana di sana tak boleh jumpalah jumpa online insyaallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh